Tiga negeri, Selangor, Perak dan Kedah masih terjejas banjir dengan seramai 1,630 mangsa ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS setakat pagi tadi. Di Perak, jumlah penduduk terjejas banjir ditempatkan di 6 Pusat Pemindahan Sementara PPS berkurangan kepada 642 orang. PPS Dewan Orang Ramai Sungai Rokam Ipoh yang dibuka malam tadi telah ditutup 9.30 pagi tadi. Sekolah Kebangsaan Changkat Jong Teluk Intan masih mencatatkan jumlah penduduk terjejas banjir tertinggi iaitu 230 orang daripada 59 keluarga. Dua lagi PPS yang dibuka di daerah Hilir Perak menempatkan 52 penduduk. Di daerah Kerian terdapat 277 penduduk terjejas dan di PPS Sekolah Agama Rakyat Padang Serai 19 keluarga berlindung di sana. Dalam pada itu, di Kedah, mangsa banjir kekal 104 orang daripada 32 keluarga melibatkan satu daerah iaitu Pendang. Kesemua mangsa ditempatkan di satu pusat pemindahan iaitu Dewan Cendrawasih.